Hai, hari ini saya akan ajar anda bagaimana untuk convert PDF kepada drawing. Ya, seperti yang tuan-tuan tahu, kalau sekiranya kita dapat data yang daripada kawan-kawan atau klien yang daripada PDF dan kita menghadapi masalah untuk sama ada nak untuk kita trace balik ke dalam drawing melalui AutoCAD ataupun adakah cara lain. So, jangan risau, terdapat berbagai cara actually kita boleh convert PDF yang kita terima ni kepada drawing dengan cara yang lebih mudah. So, apa yang perlu kita buat ialah kita pergi kepada website type catsofttools.com dan di sini terdapat berbagai option di mana kita perlu upload file yang kita dapat tu ke dalam server mereka dan mereka convert ke untuk kita sebagai drawing. Dan perlu diperingatkan yang ini ialah yang free version. So free version dia hanya allowed untuk 3 meg file dan 2 kali file sehari. Dan juga hanya 2 pages file yang akan convert. Dan selain daripada itu, anda boleh juga subscribe pada mereka pada harga yang ditawarkan. Okey, langkah seterusnya, kita perlu memilih file yang kita nak convert tu, iaitu sebuah file yang daripada PDF, form PDF, open. Dan masukkan email anda ke dalam ruang kosong ini. Dan select icon to receive email with my converted file. And then press convert. Dengan itu mereka akan menghantar file yang telah di-convert ke dalam email yang anda diberi, yang anda baru saja beri tadi. Dan dah apabila kita download, kita buka email kita dan terdapat links yang diberi. Okey, anda cari file dalam folder download, double click dan boleh dibuka melalui AutoCAD dan apa yang kita dapat sekarang ialah sebuah file dalam bentuk drawings DWG dan anda perhatikan lukisan ni amat perfect. Cuma terdapat beberapa kelemahan bila kita convert ni, iaitu apabila adanya garisan hidden line atau garisan putus, dia akan pecah kepada satu-satu. Tapi kalau sekiranya drawing tu menggunakan line continuous, dia akan menjadi satu. So dengan ini memudahkan kita membuat kerja-kerja lanjutan. Okey. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.